jangan-jangan berlaku kan. Jangan-jangan berlaku Wakya datang ke Big Joe kan. Jangan-jangan berlaku. Kita sambut. Kita sambut dengan meriah. Tengah tiu je kereta ni. Macam je ni. Tengah tiu je kereta ni. Bang, silakan bang. Kami sambut bang. Sibuklah dia ni. Bang, silakan bang. Silakan bang. Duduk dalam bang. Ada ekor bang. Apa nak buat macam mana bang? Polis. Apa dah coating kan duduk kan? Itu kau. Ha. Ha. Okay, geng. Kasih bersih-bersih ni geng. Kata Wakya ni bukan biasa-biasa ni geng. Macam dah tiun je kereta dia ni. Macam lain macam bunyi ni. Belum lagi eh. Aduh. Kotor sangat kereta kau ni Wak. Kau pergi mana? Ini empat. Pakai depan je lah tu. Alright geng. Wakya sampai bengkel. Kof R geng. Padu geng. Padu, padu, padu. Aku ada soalan nak tanya Wakya ni geng. Okay, korang semua tak tahu. Sebenarnya aku kenal Wak dah lama sangat dah. Dah lama. Awal tahun 2000-an dulu aku kenal dia ni geng. Wak, macam mana kau bermula dalam motorsport ni Wak? Macam mana kau bermula, Pak? Ramai kau tak tahu ni. Eh, bukan kau dulu mula-mula. Channel mula-mula dah keluar dah. Eh, itu bengkel. Bila? Macam mana kau bermula? Kau minat dengan motorsport? Ini sekarang soalan dia. Motorsport minat kepada bila? Tahun 90-an. Yelah, macam mana kau bermula ni? Dulu kita tanya pasal macam mana kau boleh buka bengkel jadi mekanik. Bermula? Ha. Motorsport? Minat motorsport lah. Kenapa boleh menjentik hati kau minat motorsport? Sebab aku berjinak-jinak dengan Batu 3 Speedway. Speedway. Batu 3 Speedway. Siapa tahu Batu 3 Speedway? Orang lama je tahu. Budak-budak sekarang mana tahu. Yang suruh nak laser mana tahu, Wak. Budak-budak TikTok mana tahu. TikTok? Hei, kau jangan. Aku dah TikTok, Wak. Ha. Tapi sama Batu 3 kau ada tak? Kau tak rasa? Ada? Tak? Ada? Pernah tengok je lah. Eh, come on, Wak. Satria aku sama masuk Batu 3. Tapi Batu 3 tu hujung-hujung lah aku rasa. Hujung-hujung. Dah penghujung Batu 3 lah. Dah tutup lah kita rasa. Betul. Batu 3. Lepas tu dekat Sunway tu apa tu? Extreme Park. Extreme Park. Itu pun hujung-hujung dah. Extreme Park. Aku belajar main drift. Extreme Park tu dah kuat bawa aku kan pergi Extreme Park dulu. Asyik langgar tayar je. Belajar. Tak pandai. So kau bermula dengan first car kau apa? Kereta pertama kau? Motor Iswara. Enjin asal enjin standard. Lepas tu aku upgrade enjin 1.8 single cam. Okey. Enjin 1.8 single cam pakai twin wiper. Okey. Twin wiper. Memang steam. Okey. Tapi nak tune susah kan? Nak tune susah. Itu kerja abang aku lah. Abang aku tu bahagian tune. Sekejap, kau tengah apa dah? Lenting eh? Lenting lah. Korang jangan cakap ganja pula kan. Ini semua Jawa ni sat lenting. Okey. Lepas tu sambung. Bak pasang enjin semua aku lah sendiri buat. Lama tu dia dah ajar aku dah. Dia dah lepaskan aku lah. Baru belajar, baru pandai overhaul enjin dengan tukar timing belt. Kau umur apa tu? Belas? Aku awal 20-an. Kau 20-an lah. Awal 20-an. Aku rasa dalam 22 kot. 22-23 kot. 22 kot. Tengah jambu lagi lah. Jambu lagi. Rambut panjang. Macam. Belah tengah. Belah tengah. Pengaruh slam lah ni. Zaman tu slam tengah gila-gila bang. Itulah. Pengaruh slam. Zaman ni slam. Zaman ni punya pengaruh semua tu. Zaman tu. Iswara masa tu. Pattern Iswara masa tu kin. Tapi Iswara mahal lagi masa tu. Masa tu harga dalam 30 lebih. 27 ke atas. Bawa Iswara kaki gempak zaman tu. Masa tu dah cukup gempak lah. Kalau Wira lagi gempak lah orang cakap. Tapi Wira 1.8 lah masa tu. Betul. Memang gempak gila lah. Lepas tu zaman tu Iswara kalau boleh paling lowered lah. Paling lowered lepas tu
dekat pintu tu kan ada apa, pintu punya line-line tu, line tu, padding tu kan, line merah, pasangkan apa, stiker merah tu, merah yang dulu ada jual yang stiker halus tu, kedai motor dia jual, betul, kedai basikal, kedai motor dia jual, betul. Zaman tu tengah gila-gila, semua kereta ada line merah. Line merah, line apa, macam-macam warna lah. Betul-betul. Lepas tu sport rim warna merah, merah terang punya. Betul-betul. Bukan sport rim, rim tu rim standard sebenarnya. Spray merah. Spray merah. Rim tu rim apa lah? Aku tak ingat, rim 15 tapi kereta apa aku tak ingat. Bukan BBS apa tu? Bukan. Dia rim standard tapi daripada kereta apa aku tak ingat. Tapi rim tu dia ada kelilingnya bulat-bulat kan. Lepas tu spray warna macam merah. Macam 3 piece style lah. Dia macam tu lah. Kono-kono macam sport rim lah. Padahal bukan zaman sport rim. Tu kan rim karipak top lah zaman tu. Dia zaman tu pelik sikit. Kalau lalu bonggol, mesti melintang. Yelah rendah. Zaman slam. Memang betul lah zaman slam lah. Terlampau rendah. Paling rendah kalau boleh. Tayar belakang tenggelam. Adjustable tak ada lagi zaman tu kan? Tak ada. Potong spring lah. Potong spring. Inject. Lepas Iswara? Lepas Iswara. KE70 tu kau ngaku dah tu kan? KE70 yang basah main drift. Itu dah basah tu. Levin Turbo. Ya betul. Levin Turbo. Banana aku buat sendiri. Lama tu semua buat sendiri. Semua mana ada jual kat kedai? Ada. Intik piping semua buat sendiri. Tak ada. Semua buat sendiri dah. Zaman tu management tak ada lagi. Ada tapi kita tapi mahal lah. Masa tu ke Macrotech tu mahal. Macrotech, ya betul. Nama Macrotech. Haltech belum ada. Tak ada. Macrotech. Lepas tu cikai-cikai pun e-manage. Cikai tu. Power FC. E-manage tak ada lagi. E-manage lepas tu. Lepas tu. Macrotech first. SFC. SAFC, Power FC. SAFC kan. Kalau Power FC yang ada zaman tu lah. Lepas tu, lepas KE30, kereta apa lah? Wira. Lepas tu Sepiro. Bukan, Wira. Lepas Wira, Wira lagi sekali. Wira standard? Wira Turbo. Wira standard. Betul lah, Wira Turbo lah dia. Wira standard, lepas tu tak sempat nak buat enjin. Dapat Wira Turbo yang tu jual, ambil Wira Turbo. Member dah Ibu Tri JSR aku upgrade. Gearbox dua kali gearbox pecah. Lama tu sama Randy. Lama tu gila. Project car dulu Satria. Engine Eclipse. Macam-macam Eclipse. VR4 Eclipse. Dari itu Sepang. Main Sepang. Model entong tu. Dapat merasa berapa kali kita main lepas tu modal kasar. Modal kasar betul. Zaman tu pun dah kasar dah. Lagi zaman sekarang. Betul. Beza sangat lah. Lepas Wira Sefiro. Resa kotak ada, resa kotak. Resa kotak main drift juga. Resa kotak arwah mi punya kereta. Resa kotak arwah. Arwah punya kereta. Dia pasrah kan. Macam-macam lah. Betul. Lepas tu Sefiro. Sefiro lama kat tu. RB kan? RB 25. Lepas tu hari ini dalam sejarah Sefiro. Kereta dah cantik-cantik benda purple. Hari ini dalam sejarah kan? Berpusing kan? Dekat Gua Tempurung kak? Gua Tempurung kan? Tempurung. Lepas Menora? Sebelum Gua Tempurung sini. Sebelum Ipoh? Dekat tu, Tapah. Lepas Tapah. Lepas Tapah sikit kan? Hujan. Video aku yang lepas ada keluar. Hujan tak? Hujan. Tu ada projek dekat Ipoh. Seminggu. Tu nak pergi nak balik ya? Pergi. Nak pergi kan? Kau dengan siapa tu? Harry. Kau dengan Harry kan? Masa pergi tu, first puasa tu aku laju. Hari pertama puasa. Memang aku pergi tu aku laju sebab aku kejar masa. Sebab sampai sana ada appointment, ada mesyuarat. Harry ada meeting. Side project punya mesyuarat lah. Kena ada lah, aku pun kena ada. Lepas tu Balik pergi tu lah kena. Tapi tu lah kan. Lepas tu masa kena tu slow. Padahal sebab hujan air bertakung kan. Sebelum tu aku memang laju. Tapi aku slow. Masa kena tu aku slow dah. Lepas Sefiro Hyundai. Aku ada Hyundai Sonata VR4 juga. Hyundai Sonata. Lepas tu baru 4x4 kan. Aku masuk baru Triton apa semua. Lepas tu Triton. Macam-macam lah. Banyak lah kereta. Banyak lah. Dia kata first car kau adalah Iswara.
Iswara. Kau belajar kereta, bawa kereta apa? Belajar kereta. Ford Escort. Belajar Ford Escort. Tak silap aku, Ford Escort. Aku belajar awak, kau tahu tak? Van lama, Daihatsu kecil, pendek tu. Itulah, itulah. Daihatsu Anjet. Tak payah, tak tertinggal model aku, tapi kereta tu kecil. Member aku punya. Daihatsu Anjet. Dia macam van. Ya. Tapi kereta suar jet engine belakang. Itu aku belajar kereta bawa tu, member aku datang malam-malam, jom aku ajar kau bawa kereta lah. Aku keluar malam-malam bawa tu lah. Tu first car aku belajar. Buat belajar dengan Ford Escort. Zaman tu Ford Escort arwah abang aku punya. Kalau sekarang lepas tu dah pandai Ford Escort, dah pandai bawa. Lepas satu hari dia bawa balik pula Honda Prelude 4WS. Tapi kira dah gepak dah Prelude zaman tu. Prelude zaman tu memang memang gila lah. Prelude zaman tu kira orang kaya pakai. Kira orang kaya lah. Dia balik bawa kereta tu, baru cat apa semua. Aku pakai kereta ni pergi kedai kejap. Sekali balik calak. Mak, aku corner terlebih. Overshot? Accident? Bukan. Corner kat jematan. Tercepat corner. Tak ambil side. Habis bawah grebek. Kena divider. Kereta orang tu. Kereta abang aku. Nasib baik kereta abang kau. Kalau kereta kawan dia menyumpah member. Siapa yang ada pengalaman tu boleh komen. Tapi aku aku ada pengalaman macam tu. Iswara abang aku. Kan dulu kan tengah hari kan, budak sekolah perempuan, sekolah Zainab. Lepas tu kat Kelantan sekolah Zainab. Kira kau akan lalu dengan kereta lah. Kiri kanan ni budak sekolah ni perempuan. Simpang tiga. Kiri nak jalan besar lah. Aduh. Nak masuk kiri tapi mata aku tengok kanan. Steering pusing. Steering pusing sekali corner kan, ada divider, ada longkang divider tinggi tu. Naik atas divider. Pecah. Pecah tayar, pecah ring satu. Tapi kontrol maco, jalan ke depan macam tak ada, baru berhenti tengok belakang bagi perempuan lepas dulu. Mata tengok kanan, tengok awet. Itu puncanya. Punca. Balik kena bebel lah. Sebab tu lah. Iswara. Kalau tengah muda-muda, elok-elok tak ada awet, jangan sibuk main awet. Betul. Sebab awet tu lah masalah bagi korang. Betul. Cinggir. Cinggir tu lah yang jadi masalah untuk korang sebenarnya. So, kita so sekarang ni kan, promo itu ada lagi ya? Ya, ada. So, korang ini kan? Aku, macam yang minggu lepas, aku cakap, aku dah ready stock 11 set 1.4 untuk 1.4 standby dah. Dah ada yang booking pun dia, tapi dah yang balance tu untuk spare lah, untuk standby dia. Aku minggu depan ni tak silap hari tengoklah aku free hari Selasa atau hari Rabu, aku ada MK8. MKA datang kan. So ni harga MKA. Madani punya harga kan ni, harga Madani. MKA lulus je. Arteon 2023 ready nak masuk. Geng. Itu yang aku nak tunggu. Arteon dengan geng Arteon, geng MKA ready geng. Harga Marhaim, harga Madani. Kerajaan Madani punya harga. Dia Madani tau, bukan Medeni tau. Medeni tu menakutkan. Ini Madani. Kau tahu Medeni kau apa? Madani. Kalau Madani tu okey. Kau kan Hazel, kau contact lah nombor WhatsApp dekat description. Korang Roger dia sendiri. Kadang-kadang dia tak angkat kau, kau WhatsApp. WhatsApp tolong WhatsApp. Kadang-kadang banyak sangat orang mesej aku, bang saya kau buat ya tak pernah angkat WhatsApp. Dia ni call tak pernah angkat call. Bukan tak pernah, kalau ngam telefon depan mata. Tapi kalau telefon tengah kat sana, aku tengah ngeng. Memang aku rata 10 kali kau call tu 10 kali tak angkat lah senang cerita. WhatsApp je lah apa-apa. Kalau WhatsApp dia akan baca dan akan reply kemudian. Ya betul, aku akan reply. Mantap. Sama ada telefon yang ni ataupun telefon yang kedai. Ada dua nombor. Okay gang. So apa pun support gang Different Motorsport, kami suit MKA Arteon dan ready stock 1.4. Kaki-kaki 1.4 harga dah murah. Kereta sekarang ni beli gang. Yes. Esok dah ada pasang cun. Mantap wak. Baru berkilat gang. Baru berkilat. Padu. Penuh kasut. Subscribe gang, what ya different. Subscribe gang. Dia sudah ada stiker kat situ gang. Subscribe. Pekin aja, what ya. Pekin dengan Liza Black. Subscribe gang.